Keputusan berprofil tinggi melibatkan kes pembunuhan DPP kanan Kevin Morais di Mahkamah Rayuan 5 Putrajaya. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Fuziah Saleh merasmikan program dan mengadakan sesi walkabout di Bazar Ramadan Presiden 14 Putrajaya. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan Menteri Besar Johor Datuk On Hafiz Ghazi hadir ke Majlis Santunan Kasih Ramadan 1445 Hijrah di Masjid Jami Pekan Layang-Layang Simpang Renggam. Selain itu, segmen Awani Pagi akan membincangkan isu hak perundangan melindungi anak di taska bersama Peguam Bela dan Peguam Cara Yusfa Rizal Yusof. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.